Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. How you do? Nice to meet you again. So we continue for our lesson today. We still using the Supermind workbook. So for today we go to page 73. Nah, 73. Okay, 73. We go to the exercise number 1. Look and tick in the box. Okay, look and tick in the box. Okay, nah, lihat gambar ni, kemudian tick di dalam kotak ini. Okay, alright. Okay, we see for the first question. Is there a butterfly on a flower? Adakah terdapat rama-rama pada bunga tersebut? Mana gambarnya? Yang ini. Okay. Alright. Okay. Rama-rama ni di atas. Di atas bunga ni. So, the answer is yes, there is. Yes, there is. Here. Here ada. Dia tandakan tu. Okay. Kosongkan yang ni. Okay. Itu latihan nombor satu. Okay. Yang kedua. Is there a frog on the log? Is there a frog on the log? Okay, maknanya adakah terdapat katak di atas kayu balak? Log ni kayu balak. Mana? Okay, ada tak nampak katak? Katak kan? Ini bukan katak. So, what is that? Yes, there is. Or no, there isn't. Okay, nah, pilih jawapan kamu. Nah, tick kan mana jawapan yang betul. Okay. Nombor 3. Are there any bikes on the grass? Are there any bikes? Bikes ni apa? Basikal. On the grass. Di atas rumput. Ada tak basikal di atas rumput? Ya. Yeah. Okay, tengok. Ada tak basikal? Okay, kalau ada. Yes, they are. Kalau tak ada. No, they are. No, they are. Yes, they are. No, they are. Okay, soalan nombor 4. Are there any bananas on the tree? Ada tak pisang di atas pokok? Tengok, pokok ada pisang ke? Okay, what is the answer? Yes, they are. Ataupun no, they are. Okay, tandakan. Okay. Selepas kamu tanda dan dah siap ni, okay, mana-mana jawapan ni, okay, lepas tanda, ataupun sudah siap, bagi yang ada buku boleh buat dalam ni, tak ada buku, tak ada masalah, sebab hari ni tak perlu untuk salin dan sebagainya, kamu cuma rakamkan suara, audio, suara audio, baca yang ni. Is there a butterfly on a flower? Yes, there is. Okay, number one. Okay, number two. Is there a frog on the log? Okay, bagi jawapan. And then you go to number three. Okay, three. Are there any bugs on the grass? Okay, what's the answer? Yeah. And here. Okay, number 4. Are there any bananas on the tree? Okay, kalau yes, yeah. Yes, there are. Kalau no, no, there aren't. Okay, itu saja. Rakamkan suara dan hantar kepada Mr. Sekiranya ada apa-apa masalah, boleh berhubung dengan Mr. InsyaAllah. Mr. akan bantu. Itu sahaja untuk hari ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.